بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اما بعد مسلمين و para pelajar, para jemaah, pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini 9 hari bulan 12 20 22 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al Azkar An Nawawiyah. Kitab zikir yang dikumpul oleh Imam An Nawawi daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga asar. Kita berada dalam bab bacaan ketika susah takut dan juga ruqyah kalau ada orang sakit sambungnya kita dalam buku kita terjemahan di muka surat 246 bacaan yang kesembilan bagi jemaah yang ada kitab Arab bab 85 babu ma yaqulu iza tasaba alaihi amrun bab 85 bacaan ketika berasa kepayahan kita rasa susah nak buat kerja ni apa ni benda yang kita nak buat ni payah kita baca doa ni baca doa ni qala an-nawawi rahimahullah wa ruwina fi kitab ibn sunni an anas radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tengok bacaan 374 Anas menceritakan bahawa nabi kita baca doa ni bila susah Ikut belaka <Sess> Allahumma la sahla Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, sahla wa anta wa anta taj'alul ja hazna iza shi'ta sahla engarah macam ya. kata Allahumma Allah. la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna itha shi'ta sahla maksudnya ya Allah tidak ada kemudahan tidak ada benda yang mudah senang selain daripada yang engkau permudahkan dia oh Tuhan mudah mudahlah dan engkau menjadikan kesusahan itu mudah jika engkau kehendaki Maknanya uh, kehendaki uh, hadis ini sahih Hadis ini sahih. Cuma uh, kalimah al-hazna tu kita nak terjemah macam mana? Al-hazna bi fathil ha wa iskan az-zai. Iskan az-zai makna hazna. Apa makna hazna iaitu ghalizul al-ard. Tanah keras. Itu makna hazna. Maknanya kalau kita nak tengok makna dia Al-Hazna tu maknanya lawan kepada susah, senang Wa anta ja'alul hazna Tengok dalam terjemah dia kata Engkau jadikan yang susah Dia tak kata duku cerita sini Hazna dengan makna did as-sahal Mana benda payah Jadi tak yang kata Yang kita belajar semalam Al-Huzun huzun" huzun", huzun, huzun Itu duku cerita Sedih Ini yani, hazna Jangan buh nama Hazna, Muhammad Hazna. Ha. Jadi Muhammad payuh. Keras, payuh nak. Kalau tok pun nama Hazna ni pun kuah nak lari dah. Melopak sana sini dah. Kena nama Hazna pula sudah kita. Tak yakak nak. Tak yakak nak memetah Baik. Ingatlah doa ni bila susah kita baca doa ni insya-Allah. Hadis ini sanad dia sahih. Kalau kita baca kita yakin Allah Ta'ala akan permudahkan urusan kita Ya Rabbal Alamin Ya Arhamar Rahimin Bab yang seterusnya Babu ma yakulu iza ta'assarat alihi ma'isyatuh Bacaan ketika payah kita nak dapat rezeki Payah nak dapat rezeki ni macam mana ni ha, Jadi kita nak baca apa Bacaan 375 kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Ibn Umar diriwayatkan tulis diriwayatkan nabi bersabda mayam na'u ahadukum iza asura alaihi amru ma'ishati an yaqula iza kharaja min baitihi maksudnya apa yang mencegah kamu apabila kamu susah susah nak dapat nafkah nak dapat duit payah jadi sebelum keluar rumah kita baca doa ni sebelum keluar rumah kita baca doa ni ikut بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم رضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما Maksudnya dengan menyebut nama Allah atas diriku, hartaku, agamaku. Ya Allah jadikanlah aku redha dengan ketentuanmu dan berkatilah aku atas apa yang telah ditakdirkan kepadaku. Maknanya kalau Tuhan tak bagi kita redha Tuhan bagi kita syukur. itu maksud. Sehingga aku tidak sampai mengharapkan Mempercepatkan apa yang kau lambatkan Dan melambatkan apa yang kau segerakan Kalau oh, Tuhan nak bagi sekarang kita kata Alhamdulillah Tak dapat lagi kita usaha Cuma masalah hadis ni Tulis ni belajar Hadis ni sanak dia da'ifun jiddan Terlalu lemah dari pulut sanak Terlalu lemah Bacaan seterusnya babu ma yaqulu lidaf'il afat. Lidafi afat. Bacaan untuk menolak bencana. Afat tu mana segala penyakit, segala bala bencana. Macam mana kalau kita kita nak minta Allah Taala tolak benda ni dari kita. Bacaan 376 kami kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni dari Anas bin Malik dia berkata Anas kata apa? Diriwayatkan Nabi bersabda Ma'an amallahu azza wa jalla ala abdin ni'matan fi ahlin wa malin wa waladin faqal Tidak ada orang mana-mana orang yang Allah beri kenikmatan kepada hambanya dalam hal keluarga. Keluarga dia baik-baik. Comel-comel, juru, harta benda dan keturunan bila dia dapat ni dia pun ucap doa ni ha, dia pun baca doa ni tanda setakat tu setakat doanya bermula di sini baca masya Allah, masya Allah. La quwwata illa billah Ma Allah La quwwata illa billah masya Allah. Masya Allah. MasyaAllah Masya La, La quwata illa billah Letak korongnya tu MasyaAllah, takat tu bacaan Lama muda baca lagi Fayara fiha afatan dunal maut. Itu bukan bacaan tu Itu kelebihan Jadi dalam riwayat ni Dikatakan Nabi kita beritahu Siapa dia dapat nikmat apa benda yang kita rasa gembira suka Kita baca Masya Allah segala Segalanya atas kendak Allah Ta'ala Tidak ada kekuatan selain daripada milik Allah Kekuatan dengan pertolongan Allah Tutup kurungan Itu terjemahan bacaan Lalu mendapati bencana selain kematian Mana dia tak akan tengok Benda bencana yang berat-berat tak ada itu cuma hadis ni tulis sanad dia juga daif sanad dia daif lemah sanad dia tapi kita bacalah kalau apa-apa yang kita kagum kita tengok benda-benda hak -benda kita rasa kagum kita kata masya-Allah masya-Allah tabarakallah la haula wala quwata illa billah Nidak ni dak ni kadang-kadang kita cemas tengok bila dia tengok budak comel dak budak kecil ni montel molek pakak duk cobek pipi. Olo-olo oh, oh, comenya comenya. Eh kalau anak kita kita tapa dah kan. Cok hak meh habis pipi anak ke duduk main comel jadi cobi. Lah. Salah lah gitu. Yang kita kalau tengok comel kita gosok dia bukan cobi. Kita kata masya-Allah tabarakallah. La quwata illa billah. Nak puji orang kita kata masya-Allah la quwata illa billah. Jadi ingat gitu. Kalau ai dia kalau puji kuat-kuat, tengok tanda ni. Kalau puji kuat-kuat nanti, Budak ni akan kena penyakit ain. Penyakit ain ni tak tidur lah malam. Tak tahu penyakit apa. Pakai teriak, menangis. Ya. Jangan duduk puji anak orang pelik-pelik. Mak dia pun jangan duduk. Kita nak kata apa ni. Galak sangat. Oh, anak comel, pakai aja macam comel. Boleh lecu, budak bok letak di Facebook. Orang oh, pakai pakat layak bawah tu. Ha, ada hak mata jahat. Kena ain budak tu, tak tahu siapa. Di hospital, habis hospital atas dunia ni tak akan jumpa penyakit. Tak ada penyakit Tapi sakit nah, Ini masalah Kalau orang penyakit jumpa ne Doktor bolehlah ikhtiar ubat Ini tak ada penyakit Kerja hanya menangis Menangis tak tahu apa sebab nah, Baik Kita berpindah kepada hadis uh, Bab yang keseterunya Babu ma yaqulu iza asabathu nukbatun Qalilatun aw kathiratun bab bacaan ketika mendapat musibah qalilah au kathira musibah yang besar atau kecil yang penting musibah kita berjalan-jalan tiba-tiba basikal kita putus rantai pa putus rata musibah tidak kecil nak bandingnya kita berjalan kereta terbalik atau besar besar ke kecil kena baca doa ni tak kira besar ke kecil sebab apa sebab Allah ajar kepada kita satu satu apa ni kata-kata hikmah yang kita kena baca doa ni firman Allah taala wa basyiris sabirin ni bukan baca ayat Quran ni Wabshiril sabirin, الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا. Allah kata apa? Dan berikanlah khabar kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Yaitu orang-orang yang apabila ditimpa musibah, dia apa baca doa ayat ini? Baca apa? Agar terbelakang. Inna Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakat tu ya baca. Apa saja musibah yang kena, terus kita baca inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya kami adalah milik Allah dan kepada-Nyalah kami akan kembali. Ini kitanya. Kita semua milik Allah, kita akan kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Allah kata apa? Ulaika 'alaihim salawatu mir rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Siapa yang diuji dia sabar dan dia baca ayat ini, dia dapat apa? Tulis. Yang pertama, mereka itulah yang mendapat keberkatan yang sempurna. Satu. Dan mendapat rahmat daripada Tuhan mereka. Dua. Dan mereka itulah orang yang mendapat petunjuk. Maknanya siapa yang diuji, dia sabar, dia kata innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah beri pada dia tiga darjat, tiga kelebihan. Tiga kelebihan. Kalau tak kata, saja belakang. Pak, jalan kena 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 bala. Hmm. Bahasa bengok celaka, hawi maki habis. Eh, rantai basikal dia, kalau kita maki dia, takut semualah. Tak. Benda tu pun musibah berlaku, pahala, hilang. Tapi kalau kita sabar, inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Kita baca pula doa hak Nabi ajar pula dalam kitab kita ni. Ingat tak? Allahumma jurni fi musibati ha wa akhlif li khairan minha lagi besar kita punya pahala alhamdulillah ayat ini surah al-baqarah ayat 155 157 tengok hadis hadis 377 kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu diriwayatkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam li yastarji'a ahadukum fi kulli shay' hatta fi syaksi na'lihi fa innaha minal masa'ib apabila salah seorang daripada kamu hendaklah istirja' apa dia istirja' dia kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un terhadap segala bentuk musibah walaupun tali selipar dia putus ah oh, tadi kita kata rata bersikap tali selipar putus kita berjalan-jalan selipar kita tah cabut. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ha kata apa? Kita masuk dalam rumah tiba-tiba api elektrik padam. Nak kata apa? Inna lillah semua semua ini kira musibah kecil ke besar kata aja belaka. Sebab hal itu juga merupakan musibah. Ha, itu merupakan musibah. Ha. Baik, hadis ni tulis sanak dia daif sanad dia lemah tapi ada hadis lain yang menguatkan iaitu lah kita bila kena musibah kita baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah majurni fi musibati bacaan yang seterusnya babu ma idza kana alayhi daynun ajaza anhu bacaan ketika memiliki hutang dan tidak ada kemampuan untuk membayarnya. Dia berhutang dengan orang nak bayar tak boleh, tak ada duit. Ni ramai orang lagi ni. Ada, bukan ramai ada. Hak ada hak ramainya dia berhutang dia lari. Ha tu ramai. Oh tak mau bayar. Kita telefon dua kali, kali yang ketiga kena blok nombor telefon. Tu hutang kena blok telefon. Ha, kalau tak boleh bayar, cakap tak boleh bayar. Ni dah. Kianak pula dah ambil harta orang kena jangan jadi sesiapa yang ada hutang dia terbeban hutang ni nak bayar tak boleh kena banyak doa ni ha tengok tengok kita bacaan yang ketiga tujuh, lapan kami riwayatkan dalam kitab at-Tirmizi daripada Ali bahawa seorang mukatab tengok nota di bawah tu mukatab ni hamba dia nak bayar nak tebuh diri dia daripada toke dia Tokia kata, mu nak merdeka boleh Mu kena bayar 50 ribu contohnya Dia pergi cari duit, bayar Cukup, merdeka Itu nama hamba mukatab Mendatangi dia Jumpa dengan Sayyidina Ali Dia kata, ya Ali Sesungguhnya aku Tidak sanggup membayar hutangku Aku nak janji dengan Tokia, nak bayar sekian Aku dah cari duit Tak lepas tak boleh merdeka lah aku Bayar ada separuh Maka tolonglah aku Ali Tolong saya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu menjawab Mahukah kamu aku ajarkan satu doa yang diajarkan kepadaku oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kan walaupun kamu memiliki sebesar gunung Sair bukan gunung Sir tu baca tulis dengan sad sad ya ra sir nak tulis guna aku, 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 Melayu tak jumpa cari tulis tulis ku Arab sebesar gunung sir sad ya ra sir ada riwayat kata gunung sabir dengan sa gunung sabir Allah akan membayarnya kalau gunung sabir di manakah dia tulis pelajar Gunung Sabir ni gunung bukit di Mina. Kita duk Mina sempadan ta tanah tanah Mina tu tempat orang pergi haji kan dia wukuf dia dia bermabit di Mina tu. Ha ni kita ada tulis sini. Uh, dalam buku Mekah ni. Ha cuba tengok dalam buku Mekah dia panggil Mina. Mina Ha ni dalam buku ni. Di Mina ni dia ada sempadan Dia ada dua bukit Sini bukit Sobeh, sini bukit Sabir Dua bukit Jadi sempadan Mina tu Antara dua bukit tu lah Bukit Sabir dengan bukit Sobeh Nabi kata Kalau lah hutan dia Sebesar bukit Sabir Orang yang pergi haji dah dia nampak Pergi haji dah Masuk terowong Terowong kita duduk di Kemah orang Malaysia ni di Mu'aisim Nama Mu'aisim Bukit nak pergi ke Terawah tu Itu Bukit Sabir Sempadan dia tu Sebelah dia tu Bukit Besar Sabir Nabi Ali kata Nabi bagi tahu dia Kalaulah hutan kamu sebesar Bukit Sabir Atau Bukit Sir Allah akan melunaskannya ha, Bacalah doa ini Baca belakang kita baca Kalau tak ada hutan lagi pun jangan berhutan Yang ada hutan dah biar lepas hutan اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن عم سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وَأَغْنِنِي بِفَضْلِكَ عَمَّنْ سِوَاكَ اللَّهُمَّ اكْفِنِي بِحَلَالِكَ عَنْ حَرَامِكَ وَأَغْنِنِي بِفَضْلِكَ عَمَّنْ سِوَاكَ Ya Allah, cukuplah aku dengan rezikimu yang halal. Cukupkanlah aku dengan rezekimu yang halal daripada yang haram Dan cukupkanlah aku dengan kurniamu daripada selain daripada mu Jadi kita minta Allah Ta'ala beri kurnia kepada kita Selesai ke masalah ini Hadis ini Kata Termizi Hadisun Hasan Tulis Sanak dia Darjak dia Hasan Ada hadis lain telah kami nukilkan Pada bahagian zikir pagi petang Dalam buku zikir pagi petang tu ada Riwayat Abu Dawud daripada Abu Sa'id Al-Khudri tentang kisah seorang sahabat yang bernama Abu Umamah dan ucapannya kesusahan dan hutang yang selalu menyertai ku. Sama ya baca dia sama ini juga. Jadi kita kata selesai lah masalah. Siapa dia buta ajar dia. Kalau ada sahabat-sahabat kita hok pening kepala duk hutang ni, tolong hantar mari. Ana dah buat poster dah posta tentang doa ni. Ya, tengok dalam dalam Facebook Yaya ya, Saya Pondok tu ada situ. Kita atas, kita bagi doa-doa yang maksud. Jangan lagi jumpa tu. Berapa nama hak jahat ni? Ceti, ceti haram tu. Ahlung. Ha, jangan. Oi, jumpa ahlung Kau, awak. Nyerata tekok lah tak boleh bayar hutang dia. Baik bacaan yang keseterusnya babu ma man buliya bil wahsyah. bacaan ketika seorang rasa gundah, rasa resah. Dia rasa tak tenang ya hati dia ni. Rasa serabu, kita ke baca doa ni. Bacaan 379 kami riwayatkan dalam kitab Ibnu Sunni daripada Al-Walid Al-Walid bin Al-Walid. Hey, mudah harap ni. Dia berkata, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni ajidu wahsyah. Saya rasa kesunyian, kesepian, rasa gundah. Tak lalu tak tak lena tidur. Maka Nabi ajak kepada dia, "Idza akhatta madja'aka faqul." Apabila mu nak tidur, dengar ni pelajar-pelajar. Hak -pelajar. mana tak lena tidur tu ingat ke adik lah, ingat ke ayah, ingat ke mak, ingat ke kucing di rumah. Nah, jangan ingat gawe sudah. Baca doa ni. Aikop lagi. Aku tubi kalimat Allah Min <Sapan> dari Wa waiqab, Wa wajari, wajari, Wa min wajari, wajari, وَأَن يَحْضُرُونَ, وَأَن يحضرون, وَأَن يحضرون, يحضرون Baca dah malah tak? Siri lepas ada dah ni Maksudnya aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna Daripada kemurkaan Allah Hukumnya, hukumannya Dari kejahatan hamba-hambanya Dan daripada godaan syaitan Dan agar mereka syaitan tidak mendatangiku nah, Jadi rasa takut sepi tu Biasa saya tanya kacau kita Setakat tu kita baca Tutup kurungan Itu itu makna bacaan Yang lah lepas pada tu tu kelebihan Apa Nabi kata Fa'inha la tadurruka awlai taqrabuka Nasaya kunggunduhan Keresahan itu Tidak akan membawa mudarak bagimu Atau tidak akan mendekatimu Syaitan tak mari Tak mari kacau kita Ah, ha, tulis besar ni pelajar-pelajar tu ambil gantung di kepala katil tidur. Nah. kalau rasa ingat koyak takut baca doa. Tulis hadis ni hasan. Darjat dia hasan li ghairihi. Hasan. Bacaan yang uh, seterusnya Kami riwayat juga dalam kitab Ibn Sunni daripada Al-Bara' bin Azib dia berkata seorang mendatangi datang bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengadu pada baginda akan keresahan dia yang menimpanya. Ayah ni resah ni tak boleh nak tidur. Maka dikatakan Nabi ajar doa ni. Dia kata akthir min an yaqul banyak doa ni. Kata سبحان الملك القدوس رب الملائكه والروح جللت السماوات والارض بالعزه والجبروت سبحان الملك القدوس Rabbil malaikati war ruh Jallal tasamawati wal ard bil Maha suci Tuhan raja yang maha suci Tuhan malaikat dan Tuhan Jibril langit dan bumi dihiasi oleh kemuliaan dan kekuasaannya Faqalaha rajul Sahabat yang tanya tadi pun baca Maka hilanglah kegundahannya Keresahan dia hilang Tulis hadis ini Da'iful isnad Sanak dia da'if Sanak dia lemah Baik kita berpindah kepada bacaan 91 Babu ma man bulia bil waswasah Bacaan apabila orang tu ditimpa waswas -was. Dia duduk dia-dia Mari perasaan was-was, was-was kacau dia, ganggu dia. Hidup mereka ada Tuhan, kau tak ada Tuhan, dia ni alir nak kali surga, macam-macam was-was ni. Ah, ha, apa nak jadi? Tengok, yang pertama sekali kita tengok pada perintah Allah Azza wa Jalla, firman Allah Ta'ala, Wa imma yanzaghannaka minas syaitani nazgun, fasta'iz billah, innahu huwa sami'ul alim. Dan jika syaitan mengganggumu dengan suatu gangguan, maka mohonlah perlindungan kepada Allah kita kata apa? A'uzubillahi Selalu kita rasa terganggu, a'uzubillahi Sebab gangguan tu mari daripada siapa? Mari daripada syaitan. apa Syaitan. Sesungguhnya Allah dialah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Surah Fussilat ayat 36. Jadi uh, kata Nawawi fa ahsana ma yuqal adab yang diperintahkan dalam permainan Allah ini ialah adab yang terbaik apabila kita rasa terganggu hidup kita ni was-was. Jadi kita mula dengan a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bacaan 381 kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata, sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Ya'ti syaitanu ahadakum fayaqul Syaitan mari Dia mari kosek Dia mari jumpa seorang itu Dia tanya Man khalaqa kaza Eh Siapa buat langit? Kita kata Allah Siapa buat ni? Allah Last dia tanya Man khalaqa rabbak Siapa buat Allah? Nah, tengok dia dia ikut Siapa buat Allah? Fa'idha balagahu bila sampai soalan ni masuk dalam kepala kita, falyastaiz billahi wal yantahi. Maka adalah dia mintak auz billahi minasyaitonir rajim, kemudian berhenti khayal. Jangan duduk mikir. Kalau tidak syaitan mari lagi, kita berhenti. Manakala kita duduk sorang kita duduk mikir karut keluar rumah. Pergi duduk kedai kopi buah ya, ya ya baik daripada kita duduk mikir ke ha syaitan. Kalau pergi masjid dengan kuliah dengan zikir lagi baik. Dalam riwayat lain dalam kitab sahih juga disebut lafaz la yazalun nas yatasaalun. Manusia ni selalu tertanya-tanya tentang beberapa perkara. Hatta yuqalu sampai dikatakan haza khalaqallahu al-khalqa. Semua makhluk ni Tuhan buat. Dia tanya apa? Paman khalaqallah? Siapa yang cipta Allah? Ha. Nabi kata apa? Faman wajada min zalika syai'an ...siapa dia mari perasaan ni dalam hati dia syaitan mari kacau dia falyakul tak godang itu aman tu billahi wa rasuli aman aman tu billahi wa rasulihi aman tu billahi wa rasulihi kita kena kata aku beriman dengan Allah dengan rasul mula-mula kita lah... jelah auzubillahi minasyaitanir rajim kamu Kemudian kita kata auzubillahi wa rasuli Kemudian kita berhenti jangan duk layan dia. Jangan layan setan. Kalau layan dia mari lagi kuat. Dalam riwayat seterusnya, riwayat yang ketiga Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Aisyah dia berkata Nabi sallallahu bersabda, Nabi kita bersabda Man wajada hadzal waswas siapa dia ada waswas gangguan dalam kepala dia ni falyaqul amanna billahi wa rubba bi kata belak amanna billahi wa bi rusulihi bila kita kata ni tiga kali ke tak cukup tiga kali kata lagi fa inna zalika yazhabu anhu kerana dengannya rasa waswas akan hilang Wasuah akan hilang dengan sebab kita kata tadi. Ini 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 cara nabi kita aja. Tulis hadis ni sahih alhamdulillah. Hadis yang ke-383. Kami riwayatkan juga dalam sahih Muslim. Daripada saya nak Uthman daripada Uthman bin Abi Al-As. Macam mana nak baca tu? Abil Ashi. Lah oleh Uthman bin Abi Ali Boya Abi Al-As al-lam ain al-sad al-as Uthman bin Abi Al-As radhiyallahu anhu dia berkata dia mahu tanya Nabi dia. wahai Rasulullah sesungguhnya syaitan telah menghalang menjadi penghalang antara aku dengan solatku dan bacaanku. Mana aku duduk semaya, syaitan mari kacau, duhaya. Allahu akbar, kepala duduk di pasar pagi. Ha. Kepala mana-mana yang betul dia khayal. Dia mencampur adukkan, mencelarukan solat aku ni. Macam mana Rasulullah kita nak lawan syaitan ni? Macam mana nak lawan? Pak kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi berkata zalika syaitanun yuqalu lahu khinzab eh tulis apa Nabi kata syaitan hok kacau orang solat nama dia khinzab ha eh, kena lagi ni nama apa weh syaitan kacau orang solat khinzab ha ingat molek ada ke tidak khinzab di kalangan kita ni Eh, kalau saya hidup semaya, Allah, buat muda cuik tu, akhirnya ah, zak manusia nama dia. Hati-hati. Nah, kalau kalau ada orang yang main kosek, orang, orang tengah semaya, semaya sunat pun apa tak apalah. Kata munis ni khinzab. Bahasa jenis kacau orang. Yang hidup kacau orang, khinzab. Saya tahu, ok, ok, apa ni? Hak ok, kacau orang ok, salat nama apa? Khinzab. Khinzab. Ada kata bagi hatta khanzab. Boleh baca dua-dua. Khinzab khanzab. Bil kasri wa bil fathhi. Baik. Kata Nabi SAW fa iza ahsasta fa iza ahsastahu fa ta'awwaz billahi minhu Watful ala yasarika thalathah. Bila kita rasa terganggu salat kita kita kata auzubillahi rajib Kita ludah belah kiri. Tuf. Ludah tanpa air liur eh? Tafal tu mana ludah tak ada air liur Kita kata A'udzubillah minasyaitan rajim Tuf, Tulis kita ha, Pandai ludah Yang ludah tahu ke Ludah tepi kita Fa'in nazar apa ni Tiga kali kita ludah Kata di sahabat tadi Sahabat Omar tanya tadi Usman bin Abil As tadi Kata apa fa fa'altu zalika fa azhabahu Allahu anni bila aku buat lagu tu hilang waswas ha hilang waswas hilang waswas jadi khinzab ataupun khanzab boleh baca dua-dua ada juga orang baca khunzab tapi dia kata Nawawi kata tak apa oh, masyhurnya dua saja khinzab khanzab ada ni sah so, eh? ya nama khinzab ni kalau hak saya Duk duduk mengacau orang ambil wuduk nama apa Eh? Syaitan air. Dia panggil hantu air. Nama apa? Tulis. Nama dia Walhan. Waw, lam, ha, alik, nu. Walhan. Ha, jangan buat nama air. Oh, nama ada boleh hanuk Muhammad Walhan. Ui, saya hantu air ni. Walhan. Tapi hadis Walhan ni, doa sikit sanak dia. Khinzak tu sahih. Jadi kalau ada orang duduk mengacau, okay, pahit air tu, atau spesies Walhan. Jangan duduk. Yang nak sembuh kan. Walhan. Ha kena dua ekor malam ni. Syaitan ni saya ekor ke sore? Kan? Mu tahu mana dia ada ekor? Katung ke ya? cayo yo katung bro. Baik. Mari kita pergi kepada bacaan seterusnya. Eh uh. Bacaan 384 kami riwayatkan dalam Sunan Abi Dawud dengan sanad yang baik. Sanad yang baik kata Nawawi bi isnadin uh, jayyidin an daripada Abu Abi Zumail Zai Zumail dia berkata aku bertanya Ibnu Abbas apa yang ada di hatiku ini? Mana dia rasa waswah dalam hati dia ni, karut, mikir, harut. Ibnu Abbas bertanya dia, apa yang kau rasakan? Memikir pada hatimu. Aku katakan demi Allah, aku tidak akan memberitahunya. Aku tak boleh sebut. Sebab dia memikir ha bahaya, akidah. Dia bertanya lagi, apakah ada suatu keraguan? Syak tentang Allah? Dia ketawa kemudian berkata, tidak ada orang yang selamat daripadanya sampai Allah menurunkan ayat ini. Mana semua orang duduk memikir tentang Allah, saya ingat turun ayat ni Ayat apa ni Ayat surah Yunus ayat 94 Fa in kunta fi syakkim mimma anzalna ilaika fas'alil ladzina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtariin Maka jika kamu yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada dalam keraguan tentang apa yang kami turunkan kepadamu maka tanyalah kepada orang-orang yang membaca kitab sebelummu dia kita tanya yahudi dengan nasara sesungguhnya telah datang kebenaran kepadamu daripada Tuhanmu sebab itu kamu janganlah sekali-kali termasuk orang-orang yang ragu-ragu tak usah duduk ragu percaya ke Tuhan percaya adanya Allah taala surah yunus ayat 94 apabila kamu rasa keraguan dalam hatimu maka bacalah ah ha, dengar ni bila kita rasa ragu kita baca ayat ni Baca belakang. Huwal awal wal akhir. zahir wal batin. shay'in alim. Dialah yang awal dan dia yang akhir. Maknanya Allah Ta'ala ini tak ada penula, tak ada, tak ada akhir. Dan dia yang zahir, maknanya tak ada orang yang lebih berkuasa daripada Allah. Dia yang batin Allah Ta'ala tahu segala rahsia Dan Allah maha mengetahui segala sesuatu Surah Al-Hadid ayat 3 ni baca ni Faqala li eh, Kata Nawawi kami riwayatkan Habis dah sekat tu ya Dia punya sanak dia Sanak Ibn Abbas tadi jayid Tulis sanak duhu jayid Sebagaimana kata Nawawi Baik Ni cerita lain dah Kata Nawawi Kami riwayatkan dengan sanak kami yang sahih Dalam risalah Ustaz Abdul Qasim Al-Qushairi Rahimahullah Ta'ala daripada Ahmad bin Atta Ahmad bin Atta Al-Ruzbari -Al ruzbari al ruzbari Rauzabari Apa ayah tu? Eh, As-Sayyidil Jalil Berkata Sebelumnya aku pernah memiliki masalah dalam bersuci. Dia waswah. Ha dengar ni. Orang ada waswah ketika bersuci. Ramai lagu ni ni. Oh kalau dia ambil wuduk, berjeruk basah. Ha itu waswah. Dadaku terasa sempit pada satu malam kerana terlalu banyak menggunakan air. Boleh jadi musim sejuk ni. Dan hatiku pun tetap tidak tenang. Aku katakan wahai Tuhanku, Aku memohon keampunanmu Aku mohon keampunanmu Jadi dia kata apa? Dia kata Ya Rabbi Afuq Tulis itu Ya Rabbi Afuqa Afuq ya, ha, Itu baca dia Bahasa Melayu kata Ya Rabbi aku mohon keampunanmu Aku mohon keampunanmu Kemudian aku mendengar suara berbisik Keampunan terletak pada ilmu Maka keraguan itu pun hilang dariku jadi dia ini pengalaman dia lah, pengalaman dia. Cerita pengalaman orang tu. Baik, cerita lain pula. Sebahagian ulama berkata disunatkan untuk mengucapkan la ilaha illallah bagi orang yang diuji dengan waswas -was pada saat berwudu. Kita nak ambil wudu ni basuh dua kali tak kira kita kata la ilaha illallah. Eh walahan lari jauh ketika berwuduk dan ketika salat kita mengucap la ilaha illallah sebab apabila syaitan mendengar zikir dia akan lari ha syaitan bila dengar zikir dia akan lari jauh sedangkan kalimah tauhid la ilaha illallah adalah puncak segala jenis zikir satu ulama sufi tasawuf selalu memilih zikir ini zikir la ilaha illallah ini dalam kesem kesendiriannya dan menganjurkan untuk sentiasa dibaca dalam zikir mereka berkata ubat yang paling bermanfaat untuk menyembuhkan penyakit waswas -was adalah berzikir kepada Allah dan memperbanyakkannya kita halau syaitan pergi, waswas pergi As-Sayyidul Jalil Ahmad bin Abil Hawari berkata aku mengadukan perasaan waswas kepada Abu Sulaiman Ad-Darani ini nama-nama tokoh ahli-ahli tasawuf lakon. Dia pun berkata, Jika engkau berharap penyakit sebut hilang darimu, Maka pada waktu bila pun engkau merasainya, Bergembira lah. Ha, dengar, bila kita rasa was-was, kita pun happy. Saya tak apa lagi. Pada waktu engkau bergembira, penyakit sebut akan hilang. Kerana tidak ada sesuatu pun yang paling dibenci syaitan selain kegembiraan seorang mukmin. Jadi kita kena lawa dengan Setan suka kita sedih Kita pergi lawa dengan dia Kita gembira ah, Pada muka kau Pertanyaan ini menyokong Kata Nawawi Pertanyaan ini menyokong perkataan Sebahagian imam bahawa Was-was hanya menimpa orang yang memiliki Keimanan yang sempurna Kerana pencuri tidak akan masuk rumah yang hancur Hai mana kalau orang okay, Iman dia kuat saya tak mari nak was-was. Kalau email dia koyah dah saya tak payah kacau lah. Dia kata rumah rumah kau di rumah nak utuh dah buat apa kita kacau. Nah, biasanya musuh-musuh ni dia akan kacau bila kita kuat. Ingat tak? Pagi tadi dalam tafsir sebelum Nabi kita hijrah tak ada munafik. Sebab umat Islam lemah waktu tu. Bila hijrah dah kuat, munafik masuk lalu. ini. Bila hati kita tu lemah, saya tak kata pada hak tu ya. Tak saya nak kacau dia lah, dia lembek dah tu. Bila mantak iman, dia mari goyah. Kita kena lawan. Baik para pelajar, kita berpindah kepada bacaan yang ke-16. Dalam Arab kata baca 92, babu ma alal ma'tuhi wal maldu. Ha, ini penting ni. Bacaan untuk orang gila. Manakala kita jumpa orang gila tu sepak ketah yo ya, yo tu ya, ya tu Pergi baca dia. Dan juga apabila disengak, disengak binatang berbisa. Orang okay, kena sengak. Cerita dia panjang. Anda baca cepatlah, tak payah saraf. Kalau saraf pula, panjang pula ni. Kisah yang ke-385. Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Dia berkata, Beberapa orang sahabat Nabi SAW melakukan perjalanan Sehingga mereka tiba di salah sebuah kampung Dia sapa di kampung ni Dia kata tuan kami nak bermalam di sini Boleh tak jadi tetamu Mana kalau jadi tamu ni Dia bagi tempat tidur, dia bagi makan Tapi penduduk kampung tu Bakhil ah, Tak ada lah Awak nak tidur, tidur sendiri tepi tu Nak makan cari sendiri Bakhil punya kumpulan Allah nak uji mereka pada malam tu penghulu dia ludik ludik mana kena kena sengat ke binatang bisa tak tahulah ular ke kalau jengking yang penting kena sengat sakit oh sakit buah buah dia ni pakak japi pakak tiu habis dah minyak mastika cak kapok cuma belako dah ada ke mastika masa tu ha jangan duduk kelentong tak ada minyak masa dia lah ubat dia lah. Doh dia kata tak lihat tak ada tak ada harapan dah kita ni. Habis. Mari kita pergi tanya tu, kumpulan hok Arab tu, hok mari tadi takut dia pandang. Pergi tanya. Bolehkah kamu ni pergi jampi penghulu kami sakit? oh, mari. Jawab di sahabat Nabi, demi Allah. Saya boleh. Boleh jampi. Tapi Tadi saya nak jadi tamu awak tak mau terima ya? Ah. Kami tak akan jampi kecuali awak janji nak beri berapa sagu hati. Ha ah, pada muka. Kalau dia tamu dia free tak? Free. Oh sudah. Tak apa dia tu. Kami akan berikan beberapa ekor kambing. Ah. Beri kambing, nak kambing. Ju'lan, ju'lan tu mana qati' qati' minal ghanam ni satu sekumpulan sekawan kambing. Bukan seekor, dia tulis seekor ni. Ya? Tulis seekor tak, dia tulis sekumpulan, sekawan kambing. Jadi sahabat ni pergi. Dia pergi baca Baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Puh dia Sep ila tu. Nyakit. Tokeh duk tiuk bebek ni. Air sengih tu kau. Macam tak ada, tak pernah digigit. Ah sudah. Ada riwayat kata dia lepas pada dia baca tu dia ludah tu. Tu ludah. Ludah sebab sakit tu. Ketua kampung berdiri seperti baru terlepas dari ikatan, berjalan tanpa kesan sakit. Dia kata mari kambing. Oh mari kambing. Jadi sahabat ni ambil kambing, dia tak berani nak tak tak nak bagi. Dia kata gini kita pergi tanya Nabi dulu. Kita pergi tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu, boleh ke ambil kambing ni? Nabi tanya mu tahu mana benda tu ruqyah? Mu tahu mana? Wa yudri ka ruqyah. Macam mana kamu tahu Fatihah itu sebagai jampi? Dia kata Fatihah akan surah yang paling baik dalam Quran. Nabi kata qad asabtum. Kamu dah betul bacaan kamu tadi. Bagilah aku masuk dalam saham boleh ambil juga ah. Nabi, Nabi pun ketawa. Alhamdulillah. Jadi ada kadar riwayat kata dia baca Fatihah, lepas tu dia dia ambil air liur dia, dia ludah atas tempat sakit. Dan ada riwayat kata 30 ekor kambing. Tengok dalam kitab ada semua ni. Tapi anda tak baca. Kalau baca dia lambat. Kita cerita sedap. Nah. Dia boleh apa ekor kambing? 30 ekor kambing. Alhamdulillah. Jadi kita ni dengar ni pelajar kesimpulannya kalau orang sakit kita bukan ketuk bomo tapi kita ada situ InsyaAllah kita baca Al-Fatihah Kita gitu, Kita yakin dengan izin Allah Sembuh Tapi kalau mai eh, jadi tak jadi ni Saya budak pondok ni baru dua tahun setengah duduk eh, Jadi ke tak jadi ni tak, Tak akan jadi Dia kata Ayat Quran Zikir-zikir hak Nabi ni semua senjata tajam Tulis itu Senjata tajam tapi kalau tangan yang nak pukul tu keta-keta, dia panggil apa? Nyakit keta ni. Eh? Parkinson. Duduk main gong je tangan. Pisah hak tupu pun jadi hak tajam pun jadi tupu. Ayat Quran, ayat kursi tajam. Fatihah tajam. Tapi kalau orang baca tak yakin, tak jadi. Ah ha, itu dia. Mana kita kena yakin. Kita kena yakin hak kita baca ni kalamullah yang boleh menghilangkan penyakit-penyakit. Uh, Hilang? InsyaAllah. Baik. Kita berpindah kepada cerita lain pula. Cerita 386. Hadis uh, tadi sahih dalam Bukhari Muslim. Bacaan yang ketiga 386. Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Amr Rahman bin Abi Laila daripada seorang daripada bapaknya dia berkata seorang mari jumpa nabi jadi dia kata saudara dia terkena penyakit nabi tanya penyakit apa dia kata lamam tulis penyakit lamam lam mim mim penyakit lamam penyakit lamam ni penyakit stres ha penyakit stres ni dia panggil depression ni Pasal jenis takabah, bengong, gitu-gitu. Baginda tanya, bawa di sini, bawa mari sini. Maka orang itu mari duduk depan Nabi. Nabi baca surah Al-Fatihah dan ayat empat. Ayat pertama daripada surah Al-Baqarah. Boleh? Empat ayat di awal surah Al-Baqarah. Kemudian dua ayat di pertengahannya. Iaitu ayat... Wa ilahukum ilahu wahidu la ilaha illahu wa rahman rahim Inna fi khalqis samawati wal ardi Ayat 163-164 Kemudian Nabi baca ayat kursi Dan tiga ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah Dan ayat pertama daripada surah Al-Imran Iaitulah syahidallahu annahu la ilaha illahu Ayat 18 tu dan ayat uh, Satu ayat Bukan ayat pertama itu Satu ayat daripada surah Al-Imran Iaitu ayat 18 dan ayat surah al-a'raf ayat 54 inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal ard kemudian ayat surah al-mukminun ayat 116 fata'alallahu malikul haq Kemudian surah Al-Jin Ayat berapa? Ayat tiga Wa annahu ta'ala jaddu rabbina Kemudian sepuluh ayat pertama daripada surah As-Safat Tiga ayat terakhir dari surah Al-Hashri Surah Al-Ikhlah dan surah Mu'awizataini Kalau raja dengar orang Ustaz-ustaz ruqyah tu dia baca ayat ni dia baca ayat ni. Tapi tulis bacaan 386 ni bacaan 386 ni riwayat sanad dia dhaifun jiddan, terlalu lemah. Terlalu lemah. Kalau kita nak nak nyanda tu apa kuat? Sebab terlalu lemah dia punya bacaan. Allahu akbar. Baiklah. habis ayat dia kita pergi kepada bacaan 387 Kami riwayatkan dalam sunan Abi Dawud dengan sanak yang sahih daripada Kharijah Kharijah bin As-Salt Kalau ha, Tulis, kalau baca kot kalau baca Rumi ni Bin Shul Syal Tak guna belakang tulis Kharijah Ibnu As-Salt Bubu lagi tu Bubu, bubu nama Bubu apa ni Kharijah bin As-Salt Daripada bapak saudaranya Dia berkata Dia kata apa tu Aku jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memeluk Islam. Kemudian aku pun pulang dan melewati satu kaum yang di sana ada seorang gila yang diikat dengan rantai. Dia mari masuk Islam dengan Nabi. Masa dia nak balik, dia jumpa orang gila, orang ikat dengan rantai. Keluarga dia mengatakan sesungguhnya kami diberitahu bahawa temanmu itu datang dengan membawa kebaikan. Adakah kamu memiliki sesuatu untuk mengobatinya? Mu ni mari dekat Nabi ni mu ada apa-apa bacaan yang boleh bubak orang okay, ni kata ni sahabat ni aku pun merawatnya dengan bacaan surah al-fatihah dan orang tu sembuh oh tajam dia punya bacaan mereka lalu memberiku serik 100 ekor kambing ah sedak dia 100 ekor kambing aku balik jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam dan menceritakan kejadian tersebut baginda pun tanya benarkah seperti itu dalam riwayat lain disebutkan apakah kamu mengucapkan ruqyah yang lain? Dia kata membaca ada, ada baca lain? Tak, baca Fatihah aja. Baginda bersabda, kalau begitu ambillah hadiah ini dan celakalah orang yang makan daripada rawatan yang batil adapun engkau telah makan daripada rawatan yang dibenarkan. Oh. Maknanya hadis ini menunjukkan boleh kita rawat orang dengan ayat Quran. Hak batil tadi, hak duk Hei jemalai bumi, jemalai tanah Jemalai planet Jemalai apa jemalai-jemalai tu Karut lah kau tu Yang baca dengan ruqyah Itu dibenarkan Jadi Alhamdulillah tulis Hadis ni um, Hadis cerita siapa ni Kharijah ni Kharijah Ibn Saltin Riwayat dia Hasan tulis. Riwayat dia Hasan. Baik, bacaan yang seterusnya 388 Kami riwayatkan juga dalam kitab Ibn Sunni Dengan lafaz yang lain Iaitu riwayat daripada Abi Daud Dalam riwayat sebut dikatakan dari uh, Tempat Nabi, daripada Khadijah Khadijah apa pula ni? Kharijah Tulis ya Bukan kharijah, kharijah, kharijah. Betul balik. Daripada bapak saudaranya. Dia berkata kami baru pulang dari tempat Nabi SAW. Dan kami melawati, melewati, mana lalu. Satu kampung penduduk Arab. Mereka tanya. Kamu adakah ubat? Ada orang gila ni. Kena ikat ni. Pergi tolong batu dia. Mereka pun pergi tempat orang gila tersebut. Dan aku membacakan surah Al-Fatihah Selama tiga hari berturut-turut Pagi dan petang Sambil meludahnya Lepas kita baca-baca-baca Kita ludah atas Tuh, ludah. Kita. Lepas tiga hari Dia pun serta-merta sembuh seperti sedia kala Mereka lalu memberiku hadiah Tapi aku menolaknya Mereka katakan Tanyalah kepada Nabi Jangan tolak dulu kita tanya Rasulullah Kalau Rasulullah benar ambil Aku kemudian bertanya dan baginda menjawab Ambillah lah Jadi sama kot tadi Nabi kata celakalah orang yang merawak dengan batil Engkau merawak dengan Al-Quran yang benar Ambil, tak ada masalah Boleh ambil Sedangkan uh, Pakcik yang dimaksudkan dalam Wajib ini adalah, adalah Siapa dia? Nama Ilaqah Ilaqah bin Sahar Ayat Ain, <Susukain> Ain Lam Qaf ilaqah bin sad ha ali ra sahar ilaqah bin sahar ada orang kata nama dia Abdullah wallahu alam kemudian yang terakhir dalam riwayat ni kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Abdullah bin Mas'ud bahawa dia membaca ayat Quran pada telinga seorang pengsan. Orang okay, pengsan dia baca ayat Quran, sehingga serta merta sedar celak kau itu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, apa yang kau baca di telinganya? Ibnu Mas'ud membaca apa? Ha, tanda pelajar. Dia kata aku baca ayat surah Al-Mukminun ayat 115. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa, wa annakum ilayna la turja'un. Ingat ayat ni kalau ada orang pensan kita pergi baca. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lau anna rajulan muqinan qara'a biha ala jabalin lazal. Nabi kata kalau orang yang yakin betul-betul dengan dengan Allah azza wajalla memiliki keyakinan yang tinggi kalau dia baca ayat ni kepada bukit, bukit hancur. Jangan dia baca ke bukit. Jangan pergi baca ke bangunan lama hancur. Kutuh bangunan. Masya-Allah kita ni baca tak tak yakin baca kau apa pun tak apa, apa nak jadi maka kalau kita nak baca kena kena yakin ada ini tulis isnaduhu hasan sanad dia baik baiklah sebagai penutup tulis penutup ni habis dah babu ma ya'udzu bihi as-sibyan bab kita nak baca jampi perlindungan kepada anak-anak Ah. Tak apalah anak tidak anak sendiri pun. Anak saudara ada. Ada. Ada anak dara. Klik tiup anak saudara. Anak apa lagi ada? Anak orang apa tak apa. Yang betulnya ada baby kita baca doa Tengok baby baca doa. Boleh? Insya-Allah. Bacaan 390 Kata Nawawi rahimahullah ta'ala Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari Daripada Ibn Abbas Dia berkata Rasulullah SAW mengucapkan doa perlindungan kepada dua cucu dia al Hasan bin dan al Husain Anak pada Sayyidina Ali Ikut belakang U'izukuma Bikalimatillahi tamah min kulli syaitanin wa hamah wa min kulli ainil lamah bila kita tengok budak anak-anak kita baca doa ni aku memperlindungkanmu berdua dengan kalimah Allah yang sempurna daripada semua godaan syaitan hayawan berbisa dan daripada seluruh gangguan mata yang melukai mana mata penyakit ain cuma macam mana kita nak baca kalau dia seorang tulis tu budak ni baby seorang takkan okay nak baca uizukuma dua orang lah tulis uizuka kalau budak perempuan uizuki tulis awal lama menjapi tak kenal pula susah tak Ha, kalau kita tengok baby perempuan Kita kata Uizuki Baca hal lain sama Tukar depan ya. Kalau kamar budak-budak Uizukum ha, Aku minta, aku lindungkan kamu semua ni Anak cucu aku ni ya, Kalau anak laki-laki seorang Uizuka Bi hitamah Kalau budak perempuan seorang Uizuki kalau dua orang tak kira laki-laki ke -laki perempuan Uizukum Pandai tak? Insya-Allah. Maka Nabi kata apa? Inna abakuma kana yu'awidu biha Ismaila wa Ishaq. Sesungguhnya bapak kamu dulu, tokmu Nabi Ibrahim telah baca doa ni kepada anak dia Ismail dan Ishaq. Maka Nabi sambung baca kepada dua cucu dia, kita sambung baca kepada anak dan cucu kita, alhamdulillah. Apa makna hamah? Tengok, hamah tu binatang berbisa seperti ular kala jengking lain-lainnya dan uh, apa ni lam apa ni wa min kulli ainin lamah dan mata pandangan mata yang tajam tu ya apa ni lapak ini adalah lapak la, lamah hmm. maknanya daripada penyakit ain mata orang tu Jadi kita kata ada dua sinilah. Sama ada hamah tu binatang yang berbisa ataupun hamah binatang yang tak bisa tapi bahaya. Macam kutu, gutu, semung, semu itel tu dia tak gigit orang tapi kalau masuk elinga. Ha parah. Ha jadi kita minta berlindung. Mi kulli syaitan wa hamah daripada binatang berbisa ataupun serangga-serangga -serangga yang duduk mai, dia duduk duduk main naik atas apa ni masuk dalam hidung ke dalam mata budak kecil ni baby lah tangan dia kena ikat ke mak dia orang okay, panggil bedung dah ikat habis tangan kaki patu kalau semua hari dia nak dia nak okay, aja. kita minta Allah Taala lindungkan mereka sebagaimana nabi kata kepada Kaab ayu zi ka hawa murasi mana hawa tu mana gutu itu menunjukkan bahawa hamah ni dua-dua binatang berbisa binatang serangga dua-dua sekali kita minta lindung Allah Ta'ala lindungi anak cucu kita insyaAllah hadis ni sahih baik yang terakhir babu ma yuqalu alal khuraji wal basarati wa nahwihima bacaan kepada orang yang naik bisu ramah kau budak bisu bisu kudih malam enggak apa lagi skabis ah skabis banyak Mungkin tiup ke skybeamu tu Jangan duduk main-main Dan sejenisnya ha, Baca skabih pula dah Eh jumpa ubat kita malam ni insyaAllah Tengok ni Pada bab ini boleh juga digunakan hadis Aisyah Yang nanti akan dinukilkan pada bab zikir Yang diucapkan oleh orang yang sedang sakit Dan dibacakan untuknya Lepas pada ni lah Dalam bab 8 nanti Hadis yang terakhir ni 391 kami riwayatkan dalam hadis dalam kitab Ibnu Sunni daripada sebahagian dari isteri Nabi. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk menemuiku sedangkan di jariku tumbuh bisul. Di jari dia ada basrah. Basrah. Basrah dengan sa. Basrah tu makna bisul. Ada mana ada butir sini. Maka Baginda pun tanya, apakah engkau punya kayu zarirah? Ada kayu, nama dia kayu dia. Kemudian baginda letak kayu tersebut pada bisul itu dan bersabda, Nabi suruh baca doa ni, Ikutlah lagam. Allahumma musaghiral kabir wa mukabbir saghir saghir ma bi ingat ni Tulis ni. Hak mana kena kudih ke, kena skabih ke, kena apa? Empat baca doa ni. Ego Allahumma musaghir al-kabir al wa mukabbir as-saghir. ma bi. Ya Allah zat yang mampu mengecilkan yang besar. Mana kalau bisu satu biar dia kecil dan membesarkan yang kecil. Kecilkan apa yang ada pada aku ini Biarnya orang panggil biar kepek lah. ha. Bisul tu pun sembuh ha. Kata Aisyah lepas pada aku baca ni Bisul pun kecil Lalu. Tengok ni kata Basrah Dengan huruf Ba Bererti benjolan kecil Atau bisul Sedangkan lapak Azharirah Mana pecahan kayu ubat Yang biasa didatangkan daripada negeri India ha. kalau pak kita ni Orang panggil akar kayu ke apa-apa apa. pergi tanya untuk pomo. Akar kayu ke apa, orang buah ke bisu Lesek itu Maknanya kita ikhtiar dua-dua Hak fizikal pun kayu pun Yang jampi pun ada Alhamdulillah Tamaklah kita Hadis ini tulis Hadis ini Hasan ataupun Sahih. Sahih. Uh, Alhamdulillah Boleh baca Tamaklah kita InsyaAllah kita akan sambung bab yang ke-8 doa sakit kitab kita azkaril maradi wal mauti wa ma yataallaqu bihima bacaan ketika sakit ketika orang mati dan juga perkara yang berkait dengannya insyaallah kita akan baca dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين